Awak mabuk ke? Awak tak nampak apa awak buat? Ini kereta dia buat macam ni. Habis. Kiri-kiri macam ni. Dia mabuk. Dia mabuk ni. Okay. Ini jalan dengan siapa? Tak tahu. Ada sebelah sana pun ada, Kak. Dia mabuk ni. Cuba Kak kita tengok. Awak mabuk ke? Awak tak nampak apa awak buat? Ini kereta dia buat macam ni. Ha? Ini kereta dengan siapa? Tak tahu. Ada sebelah mana pun ada, Kak. Dia mabuk ni. Cuba Kak kita tengok.